Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Di sini saya akan tunjukkan cara untuk kita ubah minggu dalam ERPH kita kerana bermula pada minggu 28 iaitu mula pada 26 Julai kita akan mengalami perubahan minggu. Okay, kalau ikut yang biasa, kalau kita setkan 26 Julai dia akan keluar minggu cuti, okay, kalau ikut ERPH kita yang biasa. Sedangkan minggu 26 Julai tu kita dah minggu ke 28, okay. Jadi untuk setting auto, kita kena pergi dekat bahagian data, sheet data ni. Okey, dekat sheet data. Jadi dekat kolom kolom tarikh ni kita biarkan, ya, kita jangan type apa-apa sebab kolom tarikh ni dia ada formula. Okey, contoh kalau kita klik satu sel di sini, dia akan keluar formula. Kalau kita type apa-apa di sini, dia akan larilah formula dia. Jadi yang perlu kita ubah ialah kolom minggu. Okey, kolom minggu. Jadi kita cari yang mula 26 Julai, okey, minggu ni. Kalau kita tengok kat sini, 26 Julai ni dia buat cuti. So dekat kolom minggu ni, iaitu kolom X ni sahaja kita boleh tukar sebab dia tak ada formula untuk kolom ni. Okey, jadi kita padamlah cuti ni, kita taip je 28. Okey. Kemudian seterusnya lah. Okey, bermula 2 Ogos 29. Okey, ataupun nak senang kita tarik je. Okey, kita highlight 28 29, then kita drag dan ke bawah lah. Okey, 28 29 30 31 32 dan seterusnya lah. Okey, so kita drag lah sampai bawah. Okey, sampai habis. Okay, kita highlight dulu 2, kemudian kita tarik dekat point ni, kita tarik ke bawah. So kita sampai minggu 48. Jadi bawah ni dia tak ada tarikh ni. Kita tak boleh type sendiri tarikh tu sebab tarikh tu datang daripada formula. So cara yang paling mudah, kita copy yang last ni, ya, 22 November ni, copy, kita paste. Ctrl C, Ctrl V je. Okay, bila kita paste ni, bukan kita paste value ni, kita paste formula. So dia akan keluar 29 November lah. Okay, so last minggu 13 Disember. Okay, selamat mencuba. Sekian, terima kasih.